KPM! Hello, hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up, everybody? Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal ya, Nazri. Baik, kepada anda semua, sila setia bersama kami selama satu jam ini kerana hari ini subjek sangatlah seronok. Saya tak ambil subjek ini, iaitu <laughs> subjek Sains Rumah Tangga. Ha, <laughs> jadi kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini bersama dengan kami setia bersama kami selama satu jam ini. Alright. Okey, kepada anda semua, ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala S OP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, sentiasa pakai pelitup muka bila kita keluar dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, kepada anda semua saya pasti dah tak sabar-sabar siapakah guru yang akan mengajar kita pada petang ini. Nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go! itu dia cikgu yang akan mengajar kita. Dia mengajar di SMK Perempuan Methodist KL dan juga guru kanan. Hui, selalu kalau cikgu-cikgu orang kata jawatan yang macam tu mesti garang. Mesti dia bawa rotanlah ke hulu kili. Betul ke cikgu? <laughs> itu dia kita ada cikgu Eliza. Assalamualaikum. Assalamualaikum oh, warahmatullahi wabarakatuh. Tak garang pun. <laughs> Belum keluar <laughs> lagi eh. Belum keluar lagi. Ah, ha. cikgu hari ini kan subjek kita nak belajar sains rumah tangga betul, Cikgu. Betul. Ha, ini uh, subjek yang saya pasti kalau pelajar pelajar perempuan lah kan? Ada juga lelaki. Ada juga lelaki. Hmm. Ah, ha, yang mengambil subjek ini mungkin orang rasa macam sangat sangat uh, seronok Sebabnya inilah subjek yang orang kata nak cantik dalam sijil. Betul. <laughs> betul. Kan, tapi Cikgu itu semua orang kata waktu zaman zaman uh, KBSM. Dan yeah. sekarang ini dah tukar format iaitu KSSM. Jadi macam mana cikgu? Adakah ianya banyak berubah dari segi sistem pembelajaran dia ataupun masih sama juga cikgu? Ya, yeah, untuk SRT, uh, dia tak berubah banyak. Okay. Dia masih sama dengan yang syllabus uh, lama. Mm -hmm. Cuma adalah beberapa penambahbaikan sikitlah. Ah, uh. Okey, tapi pelajar-pelajar dari segi feedback semua okeylah. Sofa alhamdulillah. In fact, mm -hmm. uh, subjek ni bukan saja murid perempuan tapi mm -hmm. murid lelaki pun ramai yang berminat. Ah. Untuk ambil ah. Okay. Ha. iaitu sains rumah tangga SRT yeah, betul yeah, cikgu ya. Yeah. Okey, ha. baik sebelum kita nak meneruskan lagi, sebelum itu kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, hmm. kita nak aku kasinasi dulu kita datang ke sini. Boleh cikgu? Okey, okay, jom. Ah, ha. let's go. Okey, kalau dekat sini ada hand sanitizer, jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu. Silakan okay. cikgu. Okey, oh, banyak oh. bangku masuk cikgu. <laughs> <laughs> Besar cincin dia. <laughs> Okey, right, kita gunakan hand sanitizer ini supaya kita terhindarlah dari segala orang kata wabak-wabak yang ya, kita tahu ter... ni kan ya. cikgu. Okey, baik. Ya, kita dah tahu dah pandangan cikgu sendiri kan. Dia tak adalah banyak sangat berubah formatnya cikgu kan ya, bagi subjek Sains Semata hari ini. Tapi kita tak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek ini. Senang ke? Susah ke? Jom kita tengok dan selepas itu kita akan berhenti rehat. Let's go. Okay. Didik TV KPM saya Nurin Datihan ni, saya meminati subjek SRT kerana subjek ini bagi saya memudahkan saya untuk skor di dalam exam. Subjek ini juga mempunyai kerja khusus yang dapat membantu kita untuk mendapat markah lagi dalam exam. Dalam sajik ini, tajuk yang saya gemari ialah tajuk pengurusan dan penyediaan makanan. Bagi saya, dengan mempelajari tajuk ini, kita dapat mengetahui lebih lanjut tentang pengurusan dan penyediaan makanan. Dan kita juga dapat mengamalkan cara dan tata cara ini dalam kehidupan seharian kita. Terima kasih. Saya Nur Fuzia, saya suka subjek SRT kerana dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya dan segi muasab, menjahit dan sebagainya. Selain itu, berbanding dengan subjek-subjek lain, subjek SRT sangat mudah untuk saya skor dalam peperiksaan SPM. Hai, nama saya Siti Syarato Aisyah. Saya menyukai subjek SRT ini kerana subjek ini memudahkan saya untuk lulus di dalam peperiksaan. Subjek ini juga dapat diterapkan dan diamalkan di dalam kehidupan seharian kita. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 yang bersiaran secara langsung di Didik TV. Baik, kita dah tahu dah cikgunya dan subjek yang kita nak belajar hari ini iaitu subjek Sains Rumah Tangga bersama dengan Cikgu Eliza dan sekarang ini kita nak tahu sekolah pilihan hari ini. Mereka ini semuanya datang daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Apa khabar? Ha, senyum, senyum. Ha, masuk TV ini. Live, live. <laughs> ha, Okey boleh on mic, on mic. Boleh on mic dulu. Okey, kita nak berkenalan dengan uh, pelajar yang pertama ni cikgu. Ha uh, kenapa cikgu nampak runcing kat situ? <laughs> cikgu jangan runcing, cikgu relax cikgu. Okey, bersama dengan uh, Siti Maisara Siti, awak perkenalkan nama awak dan juga cita-cita awak. Okey, silakan. Hai, nama saya Siti Maisara. cita-cita saya uh, untuk, menjadi, untuk menjadi orang bua. Jadi apa? peguam. Oh peguam. Seorang peguam. Ah, okey baik baik. Seterusnya, ha Suf, Sufi Shakina, betulkah? betul ke? Okay. Nama saya Nusufi Shakina. Cita-cita mm -hmm. saya nak jadi doktor. oh ah, alhamdulillah. Okey, seterusnya, Nat. ah Nat ni mesti oh, main sukan di sekolah ke? Tak dengar. Nat Nat. Yuhu. Nat. yes, saya. Ah, yes. kenalkan nama dan juga cerita-cerita awak. Yes, Silakan. hai, uh, nama saya Siti Nazria. Saya nak jadi IT. IT. Okey. Kita nak panggil awak apa? Siti ke nak panggil Nazria ke panggil apa? Panggil Nat. Nat. Ah, okey betul. Alright, seterusnya yang ada kipas kat belakang betul-betul belakang dia tu. <laughs> ah. Silakan kenalkan diri awak. Hai, nama saya Nurul Balkis. Cita-cita saya nak jadi pesara. Wah, insyaAllah. Okey, seterusnya Nurul Amirah. Uh, hai, nama saya Nurul Amirah. Uh, Cita-cita saya, saya ingin jadi guru kaunseling. Oh, guru kaunseling. Ah, cikgu, ini pertama kali saya dengar, cikgu. Ah, seorang murid ingin menjadi guru kaunseling. Bagus-bagus. Okey, dan terakhir sekali, siapa namanya ni? Hai, nama saya Norferina Shaila. Mhm. Uh mm -huh. Cita-cita saya dia ingin menjadi seorang pengacara. Oh! Ye! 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 Kita dah jumpa dah pengganti Wan Ikeri, dan juga Kamira. Wah, awak nak jadi pengacara betul ke? Ya, yeah, betul. Oh, siapa idola awak? Ah, <coughs> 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 uh, oh dia Allah. tak nak sebut. <coughs> <laughs> okey, okey. itu dia nampak tak cita-cita daripada pelajar-pelajar kita impian yang cukup besar. InsyaAllah kita akan merealisasikan dengan inilah cikgu yang dengan kita kongsi ilmu kita kepada mereka. Baik, cikgu, kita dah tahu dah pelajar-pelajarnya siapa, subjek dan juga gurunya jadi tanpa membuang masa lagi. Ayuh, kita belajar bagi subjek sains rumah tangga bersama dengan cikgu Eliza. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk semua pelajar-pelajar SRT 1 Malaysia. Ya. Eh? Jadi hari ini uh, kita akan tengok tajuk kita iaitu pemilihan pakaian. Yup. Ya. Eh jadi tak dalam tajuk ini eh saya akan sentuh tentang uh, yang pertama sekali sebelum kita pakai baju. Uh, Okey. Mal, saya nak tanya awak dulu. Ya. Tahu tak sumber baju? Ah baju ni dari mana? daripada benang cikgu daripada pokok. Dari pokok, pokok apa? Pokok kapas. Okey, pandai. Tak ambil oh. SRT pun dah pandai. Uh, saya ayo. baik. <laughs> cikgu, saya tembak je tadi cikgu. <laughs> Okey. Jadi maknanya eh bila semua orang memakai pakaian. Ya. Yeah. Ya, eh, jadi bila kita pakai baju, maknanya kita kena taulah sebisikit eh hmm. daripada mana uh, sumber uh, pakaian kita sebab dibuat. Uh, uh. dibuat eh sebabnya kita nak tahu pakaian tu sumber tu sesuai dengan situasi yang macam mana yeah. kalau kapas untuk apa mm -hmm. kalau benang sutera macam kemudian mana? Ah, macam mana dan kenapa ada harga kain yang mahal yang murah yeah. semua tu daripada sumber-sumber yang kita boleh hilah right. jadi eh, kita teruskan mm -hmm. okay, jadi untuk subjek kita eh, tajuk kita kita akan pergi kepada satu persatu berdasarkan kepada hasil pembelajaran mm -hmm. atau kalau dulu kita sebut sebagai <coughs> objektif okay. objektif pembelajaran jadi untuk Uh, bahagian ini kita nak tahu uh, kita nak kena kenal jenis-jenis gentian dan sumbernya dari mana. Mm -hmm. Kemudian selain daripada tu nama, kita kena tahu juga sebab setiap kapas ni pula dia ada berbeza-beza nama yeah. kapas. Eh sebab kapas ni pula dia ada kualiti-kualiti dia. Eh jadi itu sebab kita nak kena tahu nama-nama eh gentian dan ciri-cirinya. Ya. Yeah. Okey. So dekat sini eh saya ada sediakan eh jadi gentian eh terdiri daripada gentian asli dan mm -hmm. juga gentian buatan. Apa yang dikatakan asli iaitu daripada alam semula jadi. Mhm. Mm alam semula jadi yang kita ambil daripada tumbuhan dan haiwan. Haiwan. Manakala buatan ni maknanya kita a uh, mencampurkan dengan bahan-bahan mm -hmm. lain iaitu bahan alam semula jadi kita campurkan dengan bahan kimia kita sebut sebagai selulosa terjana semula. Maknanya daripada uh, tumbuhan dia blend dengan hmm. uh, bahan kimia kita panggil sebagai terjana semula. Okay. Dan ada yang sintetik. Sintetik ni bermakna daripada campuran bahan-bahan kimia. Okey. Ya okay, ini yang dikatakan buatan. Okay. Jadi daripada klasifikasi ini kita pecahkan pula. Jadi untuk tumbuhan, okay? Sebenarnya banyak tumbuhan tapi yang uh, famous yang selalu digunakan uh, di dunia ni iaitu pokok kapas dan pokok flake. Sebenarnya ni banyak lagi tumbuh-tumbuhan lain tapi kita konsentrate pada yang ini dulu. Okey. Eh. Kemudian haiwan pula uh, ulat sutera dan biri-biri. Yang kita tahu ulat sutera banyak di yang paling banyak di Jepun lah. ada yeah. Jepun, Korea. Kemudian biri-biri ni di uh, seperti di Australia, New Zealand, eh. Kita konsentrate yang ini. Kita sebenarnya banyak tapi kita menjurus pada yang ini dalam silibus kita. Okey. Okey. Jadi pokok kapas akan menghasilkan gentian kapas, pokok mm uh -huh. flake akan menghasilkan gentian eh. Gentian linen, ulat sutra akan menghasilkan gentian sutra, begitu juga dengan bulu biri-biri akan menghasilkan namanya benang sayat. Sayat. Ah ha, eh, kita tak kata benang bulu biri-biri, kita sebut sebagai benang sayat. Alright. Okey, yang ini pula buatan. Okey. Apa yang murid kena tahu ialah apa campuran dia. Eh? Yang ini saya tak payah detailkan. Lah. Nanti kita tak cukup masa. Eh? Jadi, uh -huh. cuba dalam tajuk kita ni ...pelajar kena tahu... ...apakah bahan-bahan untuk campuran ini. Uh -huh. okay? Dan proses-proses pemintalannya. Sama ada pemintalan cara basah... ...cara kering... Eh? ...atau pemintalan cair. Ha, itu dia kena tahu. Dan daripada proses campuran ini... ...campuran uh -huh. dan proses... ...nama-nama gentian itu akan terhasil. Contoh kalau buatan yang di uh, apa selulosa terjana semula yang dicampur uh, tumbuhan dan bahan kimia ini adalah contoh gentian dia iaitu viskos, asitat dan triasitat. Mm -hmm. Manakala kalau 100% bahan kimia. Yang paling famous dan paling murah yang banyak digunakan untuk membuat pakaian kita ialah poliester. Oh okey betul. Kan selalu kita dengar poliester kan? Banyak. Ha uh -huh. okey. Akrilik, poliamida, nylon. Nylon ni contohnya payung kita. Mhm. Mm ha eh. Jadi, yang ini gentian buatan. Okey, seterusnya. Ini yang saya cakap tadi. Daripada uh, gentian tadi, kita dah tahu uh, daripada mana sumbernya. Uh -huh. Seterusnya, kita kena tahu nama-nama. Uh -huh. Contoh kapas. Kapasnya ada banyak. Contoh fabric drill. Apa contoh drill? Contohnya, ialah daripada pakaian seragam tentera. Oh, okey. Ha, pakaian tentera sebab dia tebal. Yes. Tebal. Kenapa kapas? Sebab dia nak menyerap. Uh, peluh lah. Eh. Mm -hmm. Jadi contoh drill. Okay, denim ni seluar jeans. Yep. Slow jeans kita tebal. Terry ialah tuala kita. tuala mandi kita. Itu ah, oh, okay. Ha, tu kapas. Okay, gingham yang kain, biasanya eh, umumnya kain yang petak-petak. Yang warna biru, putih. Yang oh, okey. Oh, ha. itu dipanggil gingham Okey, kemudian kain belacu. Kain belacu contoh yang kain untuk kita buat anduh. Kalau kadang-kadang kita nak ikat uh, bila tangan kita retak dan sebagainya, oh, kan, okay. andoh tu, Aha. okay, kain belacu. Okay. Jadi itu nama-nama untuk kapas. Mm -hmm. Kemudian nama untuk uh, linen. Yep. Damas, canvas, crush, linen. Jadi semua ni murid kena tahu sebab dia ada dalam kita punya hasil pembelajaran. Mm hmm. Eh, iaitu menamakan contoh fabrik. So, pelajar kena tahulah. Eh. Kemudian kalau daripada haiwan, contoh sutra tadi, fabrik sutra jaket çantong dah ada lagi beberapa lah eh manakala kalau benang sayat namanya jersey tuil. tuil. Okay, kenapa oh. berbeza sebab cara tenunan Okay. cara tenunan berbeza itu sebab nama berbeza kualiti yang digunakan juga pun menyebabkan berbeza. perbezaan Okay. jadi itu yang menyebabkan setiap Fabrik ni dia ada nama-nama dia mengikut pada tenunan mm -hmm. dan campuran bahan-bahan tersebut. I see. Okay? Okay. Okey, seterusnya. Pelajar-pelajar okey ke? Faham? Okey. Ini sebenarnya okay. uh, ulang Jun. kaji kepada murid tingkatan 5 eh mm -hmm. dan juga murid tingkatan 4 sekarang ni sebab mm. sepatutnya di peringkat ini mereka dah sampai ke tajuk inilah. Ya. Yeah. Okey, manakala untuk gentian buatan pun sama, setiap gentian Okey, dia ada contoh-contoh fabrik juga. Mhm. Mm Okey, contoh viscose, fortyan, geaspam dan bambuks. Okay. Uh, jadi yang ini semua ni eh adalah nama-nama sama juga walaupun dia gentian buatan tapi still kandungan itu yang membezakan yang menyebabkan perbezaan kepada nama-nama gentian ini. Mm -hmm. Eh. Jadi pelajar kena tahulah. Jadi daripada Nama-nama gentian ini, eh, jadi mereka kena tahu ciri-ciri okay. ha, untuk setiap gentian. Jadi, setiap gentian ini, eh, sama ada gentian asli ataupun gentian buatan, ciri-ciri uh -huh. ini mereka perlu tahu sehingga lebih kurang tujuh ciri. Ha, setiap, setiap ini, mereka kena tahu ada tujuh ciri sama ada daripada segi keselesaan selesa ni mana kita, bila kita? Selesa pakai ke tak? Yeah. Berpeluh ke tak? Panas ke tak? Ah ha, so selesa dipakai atau tak selesa? Sejuk, lembut. Kalau melekap dekat badan ni biasanya jenis kain buatan. Oh kain Polester. buatan. Oh, Poliester. Poliester kan kita bila kita pakai bila terutama bila panas mm -hmm. rasa tak selesa pakai. Ya aah. Okey. ni maksudnya renyuk. Oh okey. Ah ha, renyuk. Jadi contoh kalau kain kapas. Kapas kalau kita pakai kita basuh jadi macam mana? penyok dia... kan kita kena gosok. Betul. Kalau kain polyester kita pakai tak perlu gosok kan sebab dia tak renyuk. Yes. Yeah. Ha jadi itu dinamakan kekenyalan. Re mudah renyuk ataupun tak mudah renyuk. renyuk. Atau lagi satu kenyal kita kata. Kenyal tu samalah, tak eh? renyuk uh -huh. atau tak, eh. Yeah? Keteguhan ni maksudnya ketahanan ni kepada air. Yang kadang kadang setengah baju, setengah fabrik, uh -huh. dia tak berapa tahan pada air, dia reput. Oh. Ha, kan? Okey. Contoh, uh, fabric sutera. Sutera dia tak boleh sangat dekat air kan? Itu uh -huh. yang kita kena dry clean. Yes. Bila yang 100% sutera. Begitu juga dengan benang sayat. Uh -huh. ha, kan? Itu sebab ada setengah fabric kita kena hantar dry clean. Kita tak basuh. Uh -huh. Sebab dia tak boleh kena air. Saya, saya tak mampu lagi lah cikgu pakai sutera. <laughs> <laughs> saya pakai cotton <konten> je cikgu. <laughs> Okey. Kemudian, kekondaksian haba ni maknanya... Uh -huh. uh, dari segi pengalih haba. Uh -huh. ha, jadi kalau kita tahu kalau pengalih haba ni fabrik daripada gentian asli lah yang paling baik sebab uh. dia sejuk. Okay. okay. Kalau dari segi fabrik uh, buatan ni dia panas sebab uh -huh. dia guna bahan kimia kan. Jadi uh -huh. dia panaslah. Tapi penebat haba pula yang bagus ialah benang sayat sebab benang dia sayan, haa, ya? benang saya tu daripada bulu kambing biri-biri tadi. Oh. Ah okay. kan jadi dia apa kita panggil sebagai baju sejuk. Baju sejuk. Ah ha sebab dia memerangkap haba. Yep. Jadi dia memanaskan badan. Mm -hmm. Tu kita panggil sebagai penebat haba. Penebat haba yang baik. Ah okey. Okey. I see. Uh, macam mana uh, yang lain? Faham tak apa yang saya terangkan? Faham ke? Okey, ada nak tanya apa-apa soalan pada saya? Ha ada tanya soalan apa-apa kepada cikgu? Setakat ni? Tak ada semua faham? Tak ada. Okey. Okey. Kalau ada kalau nak tanya soalan, cikgu akan bagi hadiah baju sutera, satu. Secebis kain sutera. Ah, secebis kain sutera. Okey cikgu, saya rasa mereka faham. Jom kita okay. sambung ke okay, slide seterusnya eh. cikgu. Okey, seterusnya ciri yang kelima, yeah. penyerapan lembapan yang ini maksudnya dia serap peluh, serap air ke tak? Mm -hmm. ha, pada kain kita eh dan seterusnya ke kotak haba tadi ni elektrostatik ni elektrostatik ni banyak uh, dialami pada fabrik uh, buatan dia oh, bila okay. kita pakai kadang-kadang bulu roma kita ternaik. naik tu kan uh -huh. especially bila waktu panas Ini dipanggil kotak sian elektrostatik oh uh, dan juga biasanya uh, untuk ini gentian buatan ni ditahan pada cahaya matahari sebab dia bahan kimia kan oh ya yeah. kalau buat, uh, asli hmm. dia tak tahan dia akan pudar Ha, sebab benda asli kan. Mm -hmm. Jadi dia akan pudar. So yang ini lebih kepada gentian buatan eh. Uh, sorry nombor tujuh tu tak perlu kot. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada ah ha, bila kita dah kenal nama gentian, kita dah kenal sumbernya, kita akan buat uji kaji. Mm -hmm. Eh kalau di sekolah kita akan pergi ke makmal untuk kita buat uji kaji. Untuk kita nak lihat okey, kesan-kesan fabrik itu dan biasanya kita akan rekodkanlah eh ni ni di, di di apa di dalam makmal. Ya. Okey, cumanya kita nak tengok ha sebab memandangkan dia ada dalam kita punya hasil pembelajaran. Uh -huh. So kita nak tengok apa hasil dia. Contoh uh, kita yang pertama bila kita uji di dalam makmal iaitu yang pertama kita hampirkan, dekatkan fabrik pada api. Api, dekatkan saja tengok apa kesan dia. Oh. Okay. Jadi kalau uh, fabrik asli kapas a uh, pokok uh, benang saya apa? Sutra. Sutra uh -uh. benang sayat eh dia akan mengeluarkan warna kuning menyala warna kuning dan dia akan berasap. Oh terbakarlah. Ha. Okay. Tapi kemudian kalau kita pergi letus letak dekat atas api, dia terbakar dengan cepat. Dia terus menyambar. Mhm. Uh -huh. Okey? Dan dia akan terpadam sendiri. Lama-lama dia akan terpadam sendiri. Okey. Berbeza dengan buatan, kita uh -huh. kena tiup bagi bagi terpadam. Yang ni dia akan perlahan dia akan terpadam. Oh. Ha. Okey. Okay, kemudian kalau kita padam. Mhm. Uh -huh. Okey, dia akan mula macam ni dia akan menyala uh -huh. kemudian dia akan terpadam. Dari segi bau, kalau asli dia akan bau macam kapas. Ah, sorry, bau macam kertas. Oh, okay. Hasil bau dia tu akan bau seperti a Kertas terbakar. Kalau yang ini pula, rambut terbakar ni ialah benang sayat. Sebab dia bulu kan? Macam oh, rambut yes. kita. Jadi bila terbakar tu, dia akan bawa macam rambut terbakar. Ini kalau untuk gentian asli. Okay. Dan hasil pembakaran akan mengeluarkan warna kelabu. Bila terbakar, lama-lama dia punya abu tu. Okay, berwarna kelabu. Peroi. Maksudnya dia, apa tu? Uh, gelai. Eh? Manik hitam yang boleh dihancurkan. Okey, ini kalau untuk gentian asli. Asli. Okey, cikgu, sebelum kita nak ke gentian buatan cikgu, kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua jangan ke mana selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek pembelajaran Iaitu itu sains rumah tangga. Saya nak try dulu baju ini kalau saya bakar, ori ke, fake ke. Okey, kau orang dah semua, jangan ke mana selepas ini kita akan sambung balik dalam rutin Success SPM 20. Didik TV KPM. TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Eh, kenapa saya nak kena cakap kalau kita ada the future host? Ah, sebab itu, Perina, ah, saya ada satu tugasan untuk awak ni, Perina. Boleh tak awak cakap, okey, masih lagi menyaksikan Road to Success. Jom kita sambung belajar. Awak cakap itu je, Perina. Boleh ke? Ah. Kalau boleh, besok awak masuk kerja. Okey, Farina. On you. 3, 2, 1, go. Dah, tak nak. cakap apa? Uh, cakap kita masih cakap menyaksikan Dr. Sukses. Jom kita sambung belajar. Okey. Okey, go. Bye. Ah kita masih menyaksikan The Road to Success. Mari kita sambung belajar. <laughs> Okey. Oh dia malu-malu lagi tu cikgu. Insya-Allah di one day. Okey cikgu. Jom kita kita sambung kita punya belajar kita cikgu. Let's go. okay, go. Okey, kita sambung eh terus. Jadi yeah. yang ini tentang uh, ujian pembakaran bagi uh, gentian buatan pula. Okey. Jadi untuk gentian yeah. buatan pun sama. Maknanya kita akan lakukan benda yang sama eksperimen yang sama dan ini adalah yeah. jawapan ataupun ini adalah hasil-hasil uji kaji sama ada kita menyatakan menyala menyala dengan warna kuning terbakar yeah. terbakar dengan cepat jadi ini dah adalah hasil-hasil uji kaji yang perlu murid nyatakan nanti okay. kalau katalah soalan peperiksaan minta mm -hmm. jadi jawapan mereka kenalah uh, seperti apa yang mereka lakukan di dalam makmal lah. mm -hmm. eh jadi saya tak teruskan eh sebab kita ada beberapa lagi tajuk yang lain. Alright. Okey. Jadi kita dah dah tengok nama gentian, sumber gentian, ciri-cirinya, seterusnya kita nak lihat pula kesesuaian gentian tadi. Okay. Eh kesesuaian gentian tadi okay untuk dibuat pakaian. Untuk apa fungsi dia mm -hmm. setiap fabrik. Jadi contohnya dekat sini eh kesesuaian dia contoh fabrik kapas. Apa yang sesuai? untuk fabrik kapas, begitu juga dengan linen, sutra dan benang saya. Okay, jadi saya tak cerita banyak eh ha, tentang perkara ini. Uh -huh. Cuma saya nak highlightkanlah, highlightkan iaitu setiap fabrik ini dia ada kesesuaiannya untuk setiap aktiviti. Ha, bukan maknanya kalau sutra tu kita boleh guna untuk sukan. Sutra biasanya untuk uh, pakaian di tempat-tempat rasmi oh, yeah. okay? biasanya tempat-tempat rasmi eh, ni sutra mm ni -hmm. kalau kapas sesuai untuk aktiviti riadah yeah. sebab dia menyerap peluh jadi casual lah orang cakap tu yes, eh yes casual uh -huh. eh jadi kalau benang sayat hmm. dekat mana pula untuk baju sejuk atau kot sesuai untuk membuat jadi cuma satu jersey huh. nampak ni jersey ni kadang-kadang ah, orang kita beza jersey yang dipakai ni sesa untuk pakaian sukan jersey yang pemain-pemain bola sepak pakai jersey dia orang mahal kan betul mereka ada orang ada ha. player issue ha. ha ha jadi itu bukan jersey yang kita pakai jersey-jersey yang murah okay. tu itu polyester ha ya. ha ha yang ni jersey yang sesuai untuk permainan sebab, sebab nak. kita tahu sana cuaca sejuk yes. ha. ha. okey kan jadi dia ada oh cikgu kaki bola eh Ah, uh, tak adalah kaki bola. Oh, tapi... tengok, tengok Euro <laughs> lah ni. <laughs> Okey. okay. Jadi itu ada perbezaan. Nanti orang heran, eh kenapa je sini kan? Jadi uh -huh. kita ini ialah untuk di negara barat. Baik. Okey. Okey. Okay. Nah, ini pula untuk uh, buatan eh, uh -huh. Kesesuaian-kesesuaian yang perlu uh, untuk disesuaikan dengan uh, fungsi fabrik itu. Okey. Okay. Jadi uh, ini pun samalah. So. Jadi. Yang inilah menghuraikan peranan dan faktor yang mempengaruhi pemilihan pakaian. Okey, jadi peranan pakaian, kenapa kita pakai baju? Kenapa kita pakai baju cikgu? Ah. Ha. Huh, soalan ini, cikgu kalau saya salah jawab habis saya viral <laughs> jangan <sejak> gini cikgu. <laughs> saya please je lah cikgu cop saya. Yalah untuk kita menutup aurat. Okey itu please lah tu. <laughs> Jadi, bahaya banyak sebenar... soalan cikgu ni bahaya. <laughs> ha, ha. Ha, eh? Jadi kenapa kita memakai pakaian? Jadi pakaian ya. ni sebenarnya dia akan memberi uh, banyak persepsi banyak hmm. uh, sebab kita memakai. Satu, yeah. identiti. Okay? Kita memakai pakaian contoh, hmm. Uh, tentera lah senang. Baik. Tentera pun kalau kita tengok ada tentera laut, tentera udara. Pakaian uniform mereka, mereka berbeza kan? Yep. Sebab dia akan melambangkan pekerjaan. Baju tentera lain, oh. baju bomba lain, baju polis lain. Betul. Ha, jadi dia akan melambangkan identiti identiti mereka siapa mereka okay. ha kan jadi itu satu yang kedua kita pakai baju of course lah untuk melindungi daripada cuaca cuaca ha eh jadi semua ni uh, dia ada kesemuanya ada enam okey dan hmm. satunya perlindungan khas pakaian untuk perlindungan khas contoh a uh, bomba oke okay. bila hari uh, kalau pakaian biasa celoreng warna oren kan t-shirt dia juga uh, kan tapi uh, bila waktu kebakaran mereka uh, uh, ada pakaian lain kan baju khas diorang tu baju khas tu. mereka uh, uh, kalis untuk api kalis api dan sebagainya jadi kemudian kalau uh, tentera yang pergi berperang dia ada baju kalis peluru hmm okay? kemudian katakan orang yang nak naik gunung gunung everest dia ada baju dia pula untuk uh, baju yang kalis Bajuk. sejuk ha uh, yeah. semua tu jadi peranan pakaian pakaianlah tu maknanya ya. dia ada peranan dia tersendiri mm -hmm. okey then budaya okey tambah kita di Malaysia ni macam-macam budaya Betul. jadi contoh orang Melayu apa baju dia mm. orang Kadazan orang uh, di Sabah Sarawak lagi macam-macam baju ya. jadi dia juga akan menambangkan budaya mm -hmm. jadi kemudian tujuan kita pakai ialah untuk aktiviti formal atau tak formal mm -hmm. peranan kita yang kedua style Style ni, sekarang ni kalau kita banyak pakai, bukan kata makanan hipster. Baju hipster pun banyak kan? Mm -hmm. uh, jadi, juga akan peranan dia lah, menunjukkan peranan dia. Style dia seseorang style itu. Style seseorang. Uh, uh, kan? Dia style suka jenis style yang macam mana. Ya. Yeah. Yang jenis yang suka pakai uh, baju yang koyak-koyak. Mm -hmm. Baju yang banyak aksesori. Eh? Mm -hmm. Jadi, itu juga melambangkan uh, style seseorang. Dia suka yang macam mana. Cikgu punya style macam mana, cikgu? Saya suka yang simple. Simple eh? Hmm. Uh, less is more. <laughs> Betul. Yang penting cincin besar. <laughs> <laughs> itu ialah aksesori, itu bukan pakaian. Okey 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 okey. Okey. Right. Okey. Seterusnya selain daripada peranan, okey. Uh, yeah. yang ini sebab menangkan mereka dah belajar. Aha. Okey. Boleh nyatakan kepada saya um, Aha. faktor yang mempengaruhi, uh, saya tutup je ni. Sorry. Aha. Faktor okay. yang mempengaruhi pemilihan pakaian. Siapa nak jawab? Okey, Balkis, Balkis. Saya nampak dah angkat tangan. Ha, tinggi dah angkat okay. tangan. Ha. Silakan. Faktor yang mempengaruhi uh, uh, keperluan fisiologi. Okey, lagi? So, lagi? lagi. 8. Okay. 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 Lagi lapan. Geografi. Okey. Lagi tujuh. Ah, pekerjaan. Hmm budaya Okey. kemajuan teknologi Aha. keperluan sosial ya pendapatan dan kemampuan eh baiklah bagus-bagus awak memang hafal <tut> eh <laughs> Wah. Okay. Oh ada buku teks kat depan. Okey, oh, faham. <laughs> tak ada. Cik nampak nampak muka Bakis. Oh, saya hafal okey. Okey. Tanya Bakis. Okay. Okay, ha. Okey, Seterusnya. jadi faktor-faktor pemilihan pakaian. Jadi macam kenapa kita memilih pakaian juga. Ya. Jadi sebenarnya inilah faktornya antarlah antara lah, antara hmm faktor-faktor yang menyebabkan seseorang itu memilih pakaian. Okey. Ya, contoh a uh, pendapatanlah eh kita tengok pendapatan. Okey, pendapatan ni ada kita lihat ada setengah orang eh dia nak pakaian yang uh, mahal. Okey, yang mahal. Tapi uh, dan dia mampu untuk beli yang branded. Ada setengah orang dia cuma sakat mampu beli yang murah tapi nampak cantik. Betul. Ha, jadi dia bergantung ya. juga pada pendapatan. Dan juga eh? style, cikgu sebenarnya. Style dia, betul. Kadang-kadang yeah. style yang cantik itu tak semestinya mahal. Betul. Ada yang murah, kan? Yeah. Jadi, dia bergantung pada pendapatan dan kemampuan. Kemampuan. Kemudian geografi. Kita ha. memilih pakaian juga ikut geografi. Contoh kalau kita di Malaysia. Hmm. Cuaca kita panas sejuk, dan sejuk. Hujan ribut. Hujan ribut. Kan, jadi, <laughs> adakah sesuai kita memakai baju daripada benar sayat? Ui, taklah, cikgu. Ha, kan, dah lah. Mahal satu, kemudian dia memang mopelulah kita pakai nanti kan ah, sebab ah. dia penebat kan... Eh? Jadi sutra adakah sesuai kita pakai sutra dalam keadaan kita sekarang ni? <laughs> Mahal kan? Jadi yeah. kita kena tengoklah geografi kita eh. Waktu bila kita nak pakai. And then kemajuan teknologi ni ialah fabrik kita. Eh? Yeah. Kita tengok uh, sekarang ni dengan teknologi yang banyak-banyak hmm. dicampurkan cara baju kita yang kadang-kadang di Blendkan kan baju budaya dengan mm -hmm. yang teknologi sekarang dah kita tak tahu ni budaya apa pakai oh, kan okey ha okay. jadi faktor pemilihan ini semua kita kena tengok uh, kalau kata kita saya kaitkan dengan soalan eh okay. soalan peperiksaan mm -hmm. kita kena tahu macam mana kita nak menerangkan berdasarkan kepada situasi yang diberikan i see eh, nanti kita akan tengok soalan sekejap lagi okey okey a uh, okey ini ialah yang surat kita yang terakhir eh? Iaitu cara kita nak memilih pakaian yang sesuai dengan bentuk badan kita. Mm -hmm. Okey, yang ini sebelum itu kita kena kenal bentuk badan kita dulu. Okey. So, secara umumnya ada empat bentuk badan. Okey, ada empat bentuk badan, tinggi dan langsing, tinggi dan gempal, rendah dan kurus, rendah dan gempal. Gempal ni maksudnya bersalah. Comel, comel. Ha, comel. Saya suka katakan comel. Ha, eh? Ha, ha. Jadi daripada bentuk badan ini, kita kena sesuaikan style. Ya. Pakaian itu supaya badan kita tak nampak kalau gempal ni tak nampaklah gempal. Dia akan nampak lebih kurus sikit. Hmm. Yang terlalu kurus pula akan nampaklah sedikit berisi eh supaya nampak kita nampak cantik mata memandang. Ya. Jadi style apa yang kita kena tengok? Okey, style apa yang kita kena tengok? Yang pertama kita tadi kita bentuk badan, kita dah tengok. Corak corak yang kita nak kenakan pada badan kita. Supaya corak besar, orang besar tak besar lagi. Okay. Ha, jadi, dia akan opposite. Nanti kita akan tengok. Tapi kita tengok warna, tekstur, garisan dan cantuman. Saya kena pergi... Okay, contoh ni corak tadi. Corak kecil akan menampakkan lebih langsing dan kurus. Okay. Corak besar, dia akan nampak kesan dia. Kesan Ini kesan. Eh. Kalau besar akan nampak lagi besar. Jadi kalau menegak, corak menegak, contohnya bunga tu uh -huh. ni, dia akan nampak orang tu lebih tinggi. Manakala corak melintang dia akan nampak orang tu lebih lebih besar. Jadi corak ni kena opposite dengan bentuk badan. Mhm. Uh -huh. Eh. Okey, iaitu ha ni warna pula. Warna panas, warna sejuk. Kadang-kadang ni mereka suka pelajar murid eh. Jadi lebih baik mereka spesifikkan warna supaya yeah. nampak dia punya Kesan. eh jadi warna merah kuning atau panas panas ni maksud warna terang ya yep. okey orang yang kurus akan nampak lebih gempal orang yang gempal akan nampak lebih langsing kalau untuk warna sejuk warna gelap okey uh, ini tekstur tekstur ni maksudnya uh, dari segi a uh, fabrik kita fabrik kita kita uh -huh. pegang bila kita pegang fabrik tu uh, ataupun bila kita lihat Berkilat. Contoh baju saya ni. Berkilat. Ah, si eh? Ha? Cikgu. Bersilau. Ah, Tiba-tiba mata saya macam bersilau <laughs> Cikgu. Itu baru baju belum lagi cincin. <laughs> cikgu, Cikgu. Kita okay. nak pentingkan dulu boleh Cikgu. Okey. Okey okay, kepada anda semua. Jangan jangan bersilau sangat. <laughs> Okey selepas ini kita akan sambung balik bagi ini dia. Antara tekstur fabrik dalam Road to Success SPM 2021. Selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Nampak ada kelainan di situ kan? Tapi macam tak jadi. It's okay. Alright, kepada anda semua, kita masih lagi di texture fabric. Tadi kita dah tahu dah antaranya berkilat macam baju cikgu. Ui, silau. Seterusnya cikgu, kita ada apa lagi cikgu? Nampak macam ada kusam di sini dan sebagainya. Silakan cikgu. Okey. Berkilat tadi maksudnya akan beri kesan. Yeah. Okay. Okey. Uh kita akan nampak badan uh, struktur badan orang tu nampak lebih besar atau lebih gempal eh. Ya. Tapi kusam ni maknanya warna yang kelam. Warna Aha. dia tak berapa uh, tak tak berkilat lah. Yang kelam sikit dia akan beri kesan yang gelap pada uh, kecil kepada badan, bentuk badan. Ya. Ini terutama kepada orang yang gempal lah. Orang jadi orang gempal ni tak sesuai pakai baju uh, baju yang berkilat. Dia akan nampak lebih terselah ke kegemukan dia tu. Kecomelan okay. dia tu tercela eh. Kemudian luxina, Sina ni maksudnya uh, nampak uh, shining macam berkilat eh dia uh, dan fabrik dia tu daripada organza ataupun organ, organdi. Uh, organdi. Ini biasanya untuk yang untuk pakaian malam. Oh, pakaian okay. untuk pergi dinner malam-malam tu kan. Mm -hmm. Jadi dia nampak uh, ber, macam shining cantiklah. Ha cantik ha, ha. eh. Okey, yang ini juga akan beri kesan besar pada badan ke, yeah. ataupun gempal kasa seperti denim dan canvas eh uh -huh. ha? jadi untuk denim canvas pun tak sesuai untuk orang badan gempal uh -huh. Okay dan tebal fabrik yang jenis tebal Okay yang tebal ni biasanya oh, so contoh benang-benang uh, benang bulu mmh uh -huh. okay, juga akan beri kesan yang lebih besar ini orang cakap sekadar infolah, cikgu, info lah, cikgu kan. Info dan tapi, juga maklumat untuk digunakan semasa nak menjawab pesanan. Iya, tapi eh? saya rasa cikgu kan sebenarnya hmm. kita tak kisah pun kita bersaiz macam mana. Yang penting kita kena confident. Betul cikgu kan? Betul. Ha tak kisah ha. orang nak pakai jenis apa pun. Yang penting kalau awak confident, fuh, memang terbaik Ha. Okey. Jadi daripada situ eh kita yep. kena lihat eh kita akan lihat elemen untuk kita nak reka style pakaian kita bila kita diberi uh, soalan uh -huh. ataupun contoh kita diberi tugasan untuk mereka pakaian mereka style pakaian biasanya untuk yang ni fashion designer yeah. okey jadi untuk mereka style pakaian uh -huh. perkara ini mereka perlu ambil kira iaitu dari segi jenis fabric yang tadi kita tengok organza organdi tadi jenis fabric yang kita nak pakai garis leher uh -huh. okey lengan, corak, warna, hiasan dan juga garisan dan cantuman. Jadi elemen ini perlu di blend untuk mereka bentuk style pakaian. Eh, yang ini saya dah rumuskan. Eh, elemennya ada tujuh elemen style pakaian dengan bentuk badan. Supaya bila kita blendkan elemen ini dengan bentuk badan, dia kita akan dapat satu bentuk badan uh, style pakaian yang sesuai dengan bentuk-bentuk badan tadi. Okey. Mm -hmm. Jadi uh, kalau kita tengok hasil pembelajaran dia melakar dan melabel. Ya. Yeah. Jadi bila kita nak melakar melabel okey murid kena lakar, lakar tu maknanya lukis. Lukis style pakaian mm -hmm. dan labelkan style, style pakaian ini. Okey berdasarkan kepada Uh, yang jadual yang lah. oh, jadual okay. inilah rumusan yang saya buat. Lah, eh maknanya kalau untuk orang tinggi langsing apa garis leher yang sesuai untuk dilakarkan apa hmm. lengan garisan cantuman warna semua tu jadi daripada uh, jadual ini eh bila kita nak lakar kita akan lakar dan kita kena labelkan okey jadi dekat sini nanti saya nak highlight kan ada juga yang bertanya cikgu uh -huh. Uh, kena warna ke? Ha. Ha. Kenapa warnakan ke cikgu? Okey. Kalau kita lihat melaka dan melabel. Ada tak kata mewarna? Tak uh, ada. Uh. Kan? Uh, tidak ada. Ha. Uh. Jadi cukup dengan kita melabelkan sahaja ni. Ya. Yeah. Warna cerah dan terang. Kita labelkan sahaja. Tapi kalau dia ada banyak masa, why dia not? not lah uh, kan. Ha, tak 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 salah. Mm -hmm. Tidak salah eh. Jadi sebaiknya ialah kita ikut arahan laka dan label. Kemudian katalah dia warna ya. Dia labelkan, pum. Oh, eh. Pun tak sebaiknya, ada masalah. Ha, eh. Okey. Okey. Jadi uh, Okey. Soalan contoh. Soalan contoh. Ha, bersiap sedia semua eh? Ha kita tengok tadi. Mereka ni fokus ke tak fokus tadi ni? Okey. Ha, nah, kita tengok ni. Okey. Okey, ini adalah soalannya, eh, mm -hmm. soalan yang bergambar. Raja menunjukkan dua lakaran. Yep. Style pakaian. Eh ada dua lakaran yang dipilih hmm. oleh Suzila. Suzila ni mempunyai bentuk kedah saya highlight kan. Bentuk badan rendah dan gempal. Aha. Jadi Suzila dah diberi dua lakaran. Okay. Jadi arahannya ialah berdasarkan Raja tersebut kenal pasti ciri style pakaian itu kepada Suzila. Suzila. Okey, jadi ni Eh. Jadi kena pasti lakaran itu kepada Suzila. Okey. Okey. Jadi berdasarkan soalan tadi, tentukan lakaran mana yang sesuai dengan Suzila uh -huh. dan cadangkan dua warna yang sesuai untuk Suzila. Ah, okey. Kita okay. tanya volunteer cikgu boleh eh? Ha, boleh. Okay. Ah, boleh. Okey. Ini jawapan. Ada volunteer ke? Okey. Ada siapa nak na jawab? ada siapa nak jawab soalan ini? Ah, cepat cikgu nak bagi baju sutera ni. Takkan tak nak? Ya. Ada ke volunteer? Mungkin Nat. Eh, mana? Eh? Mana <laughs> pergi tadi? Kena hijack ke tadi? Nat, Nat boleh Nat? Okey Nat, silakan Nat. Boleh. Ha. Ah. Um Pakaian A. Ha. Uh. Pakaian A. Okey. Okay, kita tengok dulu ni. Apa ha. perbezaan antara pakaian A dengan pakaian B? Dekat mana? Dia punya garis. Garis, okey, garisan dia. Coraklah tu. Okey, apa beza corak ha. A dengan corak B Nat? Kalau corak A dia menegak. Okey. Kalau B? corak B dia menegak. Okey, apa kesan corak Entang. A kepada uh, Suzila kalau dia menegak? Sebab Suzila ni sekarang rendah dan gempal. Apa kesan dia? Dia nampak ting? Dia nampak lebih gempal. Ha? Ha? Saya rasa dia, dia, nampak, dia, lebih nampak, lebih, dia nampak lebih tinggi. Lebih lebih tinggi. Ting, ting, ting. Ting. Ya. Okey. Tinggi. Yeah. Okey, okay. kemudian kalau B tu apa kesan dia? Mhm. Nampak dia Ha, lagi tinggi, comel. Sebab dah awak tadi cakap kata dia banyak gempal. Ah, ya yeah, betul. Dia akan nampak lebih gempal sebab corak dia tu kan. Okey, yeah. selain daripada garis leher. Uh, Sufi. Hmm. Siapa cikgu? Sufi. Sufi. Okey. Ah apa terima lagi, Poppy? Thank you Nat. Apa perbezaan selain daripada garis leher? Apa uh, uh, corak tadi? Uh, uh, garis leher. Ah. Kenapa apa bentuk garis leher dekat pakaian A? Pakaian A garis leher berbentuk V. Ah. Nampak nampak leher dia lebih panjang. Lebih jinjang eh ataupun panjang betul? Lebih tak, tapi cantiknya jinjang eh. Okey, kalau Okey. garis leher bentuk B tu bentuk apa? bentuk bulat. Ya, jadi kesannya ha, nampakkan leher dia lebih pendek. Ha, ya. Okey, hmm. last sekali ya. perbezaan yang awak nampak, perbezaan atau persamaan. Maisara. Maisara? Ya, cikgu. Ha? Tak ada kata ya cikgu. <laughs> ha, dia reply cikgu, ya cikgu. Silakan. Okey. <laughs> ada tak perbezaan lagi yang awak nampak antara pakaian A dengan pakaian B? Hmm. Tadi kawan dah cakap corak, Garis leher ada lagi? Hmm. Cutting, cutting hmm, baju. Lengan. Oh, apa dia? Lengan kot. Hmm, lengan. Ah, ha, kenapa dengan lengan? Aha. Uh, lengan tu dia lebih hmm. hmm. singkat ke? Dia labuh ke? Dia lebih labuh. Oh, sa. Jenis ah. lengan. Cuba kita tengok Jenis balik lengan. Lengan, lengan apa ni? Jenis lengan apa ni? Ha. Ah. Ah, cikgu saya tak nampak slide, sorry. Tak nampak ah. slide? Ha. Ah. Oh. Oh, Maisara tak nampak ke? Ha ah, ni, ni nampak Maisara. Ah, okey. Ah, okay. ah, nampak. Ha, ah, okey. Lengan apa ni Maisara? Ah, lengan je ada corak panjang-panjang. Ah, eh, itu tadi corak kawan dah sebut. Ha, ah, ah. Ini ada siapa-siapa nak bantu? Ha, ada, ada, ada siapa, siapa, siapa nak boleh bantu Maisara? Pengacara ataupun ah, ha, siapa? siapa? Amira. Amira. Amira boleh? Saya. Ha, okey. <coughs> uh, lengan pakaian A itu dia padanan rata. Ah, ha, laki okay. B. Ah, uh, B pula. Lengan dia pun padanan rata. Ya, okey. Hmm. Jadi apa kesan dia kepada Suzila ni? Kalau dua-dua uh, pakaian ni dengan padanan rata. Hmm. Uh, akan nampak dia lengan tu jadi kurus. Kurus atau kecil eh? Kurus atau kecil. Okey. Ha. Jadi kita tengok eh. Jadi perbezaan dia sebenarnya kalau kita lihat eh bila keluar soalan yang begini, bila dia kata eh uh, okeylah saya keluarkan eh bila soalan ini kenal pasti, uh -huh. ya, bila perkataan soalan perkan, uh, kenal pasti maknanya kita kena lihat perbezaan di antara kedua uh, kedua-dua pakaian ini. Okay, kita kena lihat dan kita kena pasti uh -huh. perbezaan antara kedua ini dan kita kena menyatakan sebab. Okay. Eh, contoh, uh, ni garis leher ni berbeza dengan garis leher ni. Uh -huh. Okay, ini yang dinamakan kita kenal pasti. Ya. Yeah. Kemudian corak. Corak ni dengan corak ni tak sama. Betul. Okey. Kemudian apa lagi? Kita nampak okey lengan sebab tadi kita dah tengok elemen tadi ada lengan. Mm -hmm. Jadi lengan ini dengan lengan ini sama. Kenapa pula ada dua berbeza, satu sama? Ya, yeah, yeah. sebab dia nak suruh minta pelajar tahu sebab. Ah, okey. Ha okay, kan? Jadi bila sebab dia kita tengok Garis leher bentuk V akan menampakkan lehernya jinjang. Aha. Garis leher bentuk bulat akan nampakkan lehernya pendek. Corak. Kalau corak menegak akan berikan ilusi yang tinggi dan uh -huh. kurus tinggi melintang beri kesan ilusi rendah kepal. Tapi lengan. Untuk lengan padanan rata, eh, lengan ini uh -huh. pada kedua-dua pakaian akan menampakkan lengan tu kurus. Okay. Kecil ataupun kuruslah eh, yeah. pada lengan. Jadi, dekat sini, murid kena kenal pasti mana pakaian yang lebih sesuai. Sama ada A atau B itulah. A atau B setelah mereka mengenal pasti perbezaan hmm. ini dan kesannya kepada pakaian itu. Okey. Jadi, untuk nak tentukan jawapan yang mana sesuai? A, cikgu. A. Ya, jawapan dia ialah A. Eh, pakaian sesuai untuk suzila hmm. yang rendah dan gempal ialah pakaian... Eh e. okey e. jadi saya pasti pelajar-pelajar semua faham apa yang kita belajar hari ini iaitu pemilihan pakaian kita yeah. kena tahu kita punya bentuk badan macam mana cikgu kan. Stylingnya untuk apa? Kita ha. nak pakai baju tu untuk ke mana kan? Yeah. Dan itulah baru kita boleh tentukan a ha, pakaian-pakaian apa yang kita nak pakai. Okey. Okay. nampak daripada a uh, air muka cikgu eh. Nampaknya cikgu akan pergi ke rumah mereka satu-satu ni. Ha, kenapa <laughs> tak dapat jawab tadi? <laughs> Okey. Okay. jadi cikgu, mungkin ada ringkasan ataupun rumusan untuk pelajar-pelajar mengambil subjek ini cikgu secara ringkas, silakan okay. cikgu. Okey. Okey jadi rumusan untuk hari ini ialah uh -huh. Yang pertama mereka kena tahu apakah uh, uh, sumber gentian yang yeah. uh, yang ada nama-nama gentian Mhm. Uh -huh. faktor-faktor pemilihan pakaian okay. dan juga style pakaian. Apa uh, style pakaian ni ke, uh, tujuh elemen itu mereka kena ingat. Uh -huh. Mereka kena tahu cara untuk melakar uh -huh. dan lepas melakar mereka kena tahu label dan akhir sekali mereka kena tahu beri justifikasi atau sebab. Yes. Okay, untuk tajuk ini eh. Okey cikgu, okay. terima kasih banyak kepada Cikgu Eliza daripada SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur di atas uh, perkongsian tadi dan juga pelajar-pelajar kita. Ha daripada sekolah menengah Masyarakat perempuan Methodist juga saya doakan mereka ini semua berjaya dengan cita-cita yang apa yang orang impikan dan juga nanti waktu SPM nanti cikgu kan. Nanti 20 saya Akmal okay. Nazri. Assalamualaikum. Bye. Hamsamida. Dide TV, KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Nur Azian, penolong kanan HEM dari SMK Perempuan Metodis, Kuala Lumpur. Ingin mengucapkan selamat menempuh peperiksaan SPM dan memperoleh kejayaan cemerlang kepada semua calon SPM 2021. Lakukanlah yang terbaik kerana sesungguhnya usaha yang gigih dan latihan yang berterusan di samping berdoa menentukan kejayaan anda semua. Semoga anda semua diberikan kesihatan yang sangat baik dan dipermudahkan semasa menjawab soalan peperiksaan nanti. Jawablah soalan dengan hati yang yakin dan tenang. All the best, stay safe. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Zuraini daripada SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM 2021, terutamanya bagi calon-calon yang mengambil mata pelajaran sains rumah tangga. Cikgu mendoakan semoga semua murid akan dapat terus belajar dan berusaha uh, jangan mudah putus asa dan teruskan berdoa semoga semua berjalan dengan lancar. Cikgu mendoakan semoga semua murid-murid dapat menjawab soalan SPM dengan baik. Akhir kata, stay safe and good luck.